Angin dengan kelajuan melebihi 170 km sejam menghantam Nicaragua dan Honduras setakat ini telah pun meragut dua nyawa. Menurut pengarah tempatan, Owner Garcia, dua mangsa itu yang juga pelombong maut selepas tertimbus tanah runtah. Pun begitu, Taufan Ita yang dikategorikan kategori 4 kini berkurangan kepada kategori 2. Bencana itu terarah di kawasan pesisir pantai sekaligus menyebabkan hujan lebat di sebahagian besar Amerika Tengah. Ekoran tragedi sama, banyak pokok tumbang selain mengakibatkan gangguan lalu lintas. Pihak berkuasa turut menganggarkan kemusnahan lebih besar jika itu bencana berterusan.